Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so bersama cikgu, this is Cikgu Fahmi again. Okay, hari ini kita nak tengok dengan cikgu hari ini kita nak buat matematik moden dan cikgu pilih kecerunan atau topik kecerunan dan luas di bawah graf. Okay, so by the way, soalan ni adalah hari ini kita nak buat satu soalan which is cikgu ambil masa yang agak lama juga sebab bila cikgu buat tu, cikgu terlupa satu perkara yang paling asas dalam bab ni. Okay, bukan paling asas lah, antara perkara yang asas dalam bab ni menyebabkan cikgu ambil masa yang lama untuk jawab soalan ni. So, soalan ni datang daripada salah seorang pelajar OTC PTTI. OTC tu stand untuk online tutorial class. Maksudnya, dia dah belajar secara online. Macam contohnya, macam student yang jauh. So, PTTI right now, kita ada di cawangan Bangi dan juga cawangan Shah Alam, which is nak buat sebelum PKP tu on the way dah. Okay, so disebabkan ada pelajar yang jauh, ada pelajar yang bukan daripada kawasan Selangor kan. Jadi dia nak join, so tak dapat nak tolong sebab dia nak datang jauh kan. Jadi apa yang diorang buat adalah, apa yang PTTI offer adalah, dia offer kelas online kan. So that's how datangnya kelas OTC lah, which is sangat sesuai dengan student-student yang nak join kelas ni. And right now, since kita semua tengah online kelas kan, so memang ramailah yang apa, semakin bertambah lah pelajar-pelajar OTC tu, dan feedback daripada pelajar OTC ni memang baik. Okay, lepas tu mungkin ada spekulasi mengatakan macam boleh ke belajar online. Kita tengok sendiri testimoni banyak daripada PTTI sebab so far personally, ini bukan kerana saya setuju dengan PTTI, tapi personally adalah sebab right now kita punya teknologi dah semakin canggih menyebabkan belajar online ni dah boleh menghampiri belajar one to one. So apa yang dia akan kembali balik kepada isu pendidikan yang cikgu tu berikan dan juga penerimaan pelajar, bukan pendidikan, penyampaian guru dan juga penerimaan pelajar. Okay, so sementara cikgu setapkan sikit lagi soalan, so mungkin awak boleh share, tolong cikgu share kan video ni sebab cikgu tahu ia sangat bermanfaat. Cikgu sure memang bermanfaat bagi awak sebab tu awak join tengok kan, and supaya lebih ramai lagi yang dapat join. Dan juga minta tolong awak untuk turn on notification kalau awak asyik terlepas je dengan PTI punya live kan. Okay, so cikgu setup jap and minta tolong share, terima kasih. Alright, so hi Lilian, assalamualaikum, waalaikumsalam Azir, Aidan, hello, Sofia Nurdin, hi, Rita Styles, wow, member style, okay, Rita Style, gambar pun ada style, okay, hi semua. Alright, so tanpa membuang masa, cikgu rasa kita dah ready. So kalau awak pun dah ready dengan pen dan kertas, mungkin nak salin dulu lah basic pada ni. Okay, so langkah pertama nama ke pen cikgu. Okay, sini. Langkah pertama untuk kita faham nak jawab soalan ni adalah kita kena faham dulu graf apa. Okay, so graf kita ni adalah graf laju. Okay, oh by the way, adakah suara cikgu jelas? Kalau suara cikgu tak jelas, kurang ni ke, cuba kita tahulah. Dan cikgu akan ni. And andai kata kalau kabur, kalau tulisan cikgu kabur, dia mungkin datang dari dua sebab. Yang pertama adalah internet connection kita, sama ada daripada cikgu ataupun daripada awak. Tapi jangan risau, dia akan fix. Yang kedua, dia kabur mungkin kerana kamera dia tengah fokus pada cikgu, jadi belakang dia kabur. And bila cikgu back ke belakang sikit, dia akan fokus kembali balik kepada kami. Jadi tulisan tu akan ambil masa sikit untuk jelas. Okay, so tu dia. Itulah antara halangan kelas online. Tapi teknologi kita dah ada catching up kan, and internet kita pun dah semakin laju. So okay je. Alright, so nombor satu, kita nak faham dulu. First kali kita tengok ni graf apa. Ni graf apa? Graf laju melawan masa. Bila graf laju melawan masa, maksudnya segala peningkatan ni adalah perubahan pada laju. Okay, masa of course akan berubah lah. Masa mana ada masa ke belakang balik, betul?
Okey, dalam draft ni kita ada dua kenderaan yang bergerak. Okey, dekat sini ditunjukkan motor yang warna hijau daripada kosong, vroom, dia terus pergi sana. And then untuk kereta pula, okey, adalah yang berwarna biru. Okey, alright, kita tengok motor. Motor, dia start daripada kosong. Cikgu dah replika motor kat sini. Of course, dia dah mainan anak cikgu. Okey, so motor ni, dia bergerak, dia start daripada kosong. Vroom, dia semakin laju, semakin laju, semakin laju, semakin laju. Okey, kelajuan dia semakin meningkat. Okey, so itu adalah motor. Yang kedua adalah kita punya kereta. Kereta ni macam mana dia start dengan 10? Cikgu explain. Contoh, ni track lumba. Okey. Alright. So motor, kereta. Motor ni dia start dari sini. Okey, sini kot. Ha. Motor dari sini. Terlepas. Ha. Motor kat sini. Tapi kereta dah berada dekat belakang sini. Kereta ni dekat belakang. So apa yang berlaku lah, kereta jalan dulu, bro. And the moment diorang sama on the line, which is dekat kosong, barulah masa tu kita jalankan. Baru kita tekan time. Ping. Bila tekan time, baru dia bergerak. Baru dia bergerak sama. Okay, so cerita dia, kereta ni dah bergerak dulu, tapi dia tak melepasi lagi garisan permulaan. Ha, jadi the moment dia melepasi garisan permulaan ni, dia dah ada kelajuan dah. Dia dah ada laju siap-siap. Berbanding dengan motor, the moment dia baru nak tu, dia baru nak start tu, baru nak jalan tu, ha, baru dia satu, brum, baru nak gerak. So dia start dari kosong dan meningkat. Tapi kalau kereta ni, dia dah sedang meningkat dah. Dari kosong kat belakang sini, dia jalan, dah gear 2 dah. Dia pun kat sini dah, mungkin gear 3 dah. Okay, so dia pergi je terus. Okay, jelas kan kenapa, macam mana kereta tu boleh starting dah 10 dah. Ha, bukan kerana enjin dia 2 atau 3, tidak. Bukan, ataupun bukan kerana apa, kuasa kuda lebih, tidak. Okay, alright. Okay, kalau faham tu cikgu nak tahu. Ah, cikgu, saya ada banyak persoalan nak tanya cikgu ni. Okay, insyaAllah. Satu cara untuk awak tanya cikgu lah, untuk awak bincang kan soalan adalah, satu, awak boleh join kelas, join Telegram Nak Score SPM 2020. Because kat dalam tu, cikgu rasa one of the best group adalah sebab diorang always share soalan yang diorang tak tahu. And kadang-kadang cikgu-cikgu dalam tu ada cikgu-cikgu, tapi cikgu-cikgu sendiri tak sempat kadang-kadang. Jadi ada student yang dapat dia tolong sekali dalam tu. Ha, dia tolong sampai basically sampai awak faham lah kan. Ha, so bagus, cikgu rasa itu adalah apa, group yang sihat untuk belajar. So boleh check out Nak Score SPM 2020. Okay, alright. So maksudnya dia start pada year. Dia dah bergerak dulu. Kereta tu dah bergerak dulu. Dah bergerak, dah laju, dah ada speed dah. Dah ada speed, dia dah laju lah. And then, tapi masa tu lumba, ayo mah. Masa lumba tu, dia apa, kan kita tak start jalan lagi. Mungkin kereta tu bagi cat, pusing satu pusingan. Okay, so dia, kita akan start kira masa dia semasa pusingan kedua. So the moment dia lepas line, masa tu kita ambil masa dia. Ah, okay, jelas kan, jelas kan. Okay, cikgu sambung. Lepas tu pergi, ini kira, padam. Okay, apa lagi? And then. So, dekat sini, dia dah bergerak sampai ke sini. Okay, the moment dia sampai kat, selepas 10 saat. Okay, kereta tu mula bergerak pada kadar yang sekata. Maksudnya, mula dia semakin laju. Vroom. Relax sekejap. Relax. Adakah dia masih bergerak? Ya, dia masih bergerak lagi. Dia masih bergerak tapi dengan kadar yang sama. Ha, sama je. Dia maintain. Kelajuan dia tak meningkat dan kelajuan dia tak menurun juga. Adakah dia lepas minyak? Tidak, dia tak lepas minyak. Sebab kalau lepas minyak, kelajuan tu akan semakin kurang. Tapi kelajuan dia masih tekan minyak tapi tak lebih. Dia maintain je. So kalau mungkin awak tengok appearance awak bawa kereta, ataupun mungkin awak untuk meter kelajuan awak, meter motor awak, dia maintain ke situ je. Kalau dia meningkat, maknanya dia berkosong, dia naik, betul, itu maknanya kelajuan meningkat dekat sini. Kalau dia maintain, kita broom situ je. Ataupun mungkin awak laju, al-maklumlah, rompit luar motor, macam tu, bawa laju, reng, situ kan. Itu maintain lah. Itu kelajuan yang maintain, yang sama je kelajuan dia, okay? Sebab ini dah laju, maknanya dia bawa laju maintain.
Okey, apa yang berlaku kat sini? Kereta ni. Kat situlah berlakunya dia. Mungkin dia lepas minyak ataupun dia tekan brek. Ada dua tu. So tak kisahlah, yang penting dia punya kelajuan dia semakin menurun. Alright. Cik kita mulakan kejap. Sebab OTC kadang mahal. Awak boleh join. Sekarang ni PTTI ada, actually PTTI ada banyak offer sebenarnya. Mungkin awak boleh check dengan diorang. Ataupun OTC yang kelas harian pun ada juga. OTC ada dua sekarang ni. Satu OTC yang sebelum ni memang dah ada, and satu lagi ada yang ni. And actually yes, kita ada beberapa package which is cikgu sendiri pun tak alert kadang-kadang. So better awak check dengan parents, dengan parents, check dengan admin. Okay, so boleh hubungi admin untuk maklumat lanjut. Alright. Okay. Alright, mari. Okay, seterusnya apa yang berlaku kat sini? So kereta dia semakin turun. Okay, bunyi kelajuan dia semakin, laju dia semakin turun. Okay, apa yang berlaku dekat hujung sini? Apa berlaku kat hujung sini? Cuba komen. Apa yang berlaku kat hujung sini? Cuba komen. So dia dah buat laju. Dia semakin perlahan. The moment dia sampai sini, maksudnya laju dia sama dengan kosong. Bila laju kosong, maksudnya dia yes. Maksudnya dia berhenti. So cikgu tuliskan dekat sini, kosong. Kosong meter per second, maknanya dia tak laju pun. Okay, so part mana menyebabkan cikgu jawab soalan ni dengan sangat lama, which is sebenarnya soalan D ni, yang last kali ni. Kenapa lama? Sebab cikgu terlepas pandang yang cikgu duk rasa, nanti kita tengok soalan tu. Kenapa cikgu ambil masa yang lama? Kenapa cikgu ambil masa yang lama untuk menyelesaikan soalan? Jadi soalannya simple je. Okay, motor pula. Motor yang ni jam lah. Okay, motor simple. Dia denjam tu. Dia start engine. Tang. And then ready, set, go. Jalan. Dia semakin laju. Okay, so meter motor ni dia semakin laju. Semakin meningkat. Itu menunjukkan dia semakin naik. Kelajuan dia semakin meningkat. Okay, now let's go. Kita buat soalan pertama. So, soalan pertama dia kata apa? Dia kata, hitung kadar perubahan laju. Hitung kadar perubahan laju. Okay, perubahan laju bagi kereta dalam 10 saat pertama. Baiklah. Kau sudah habis dakwat. Okay. Tak apa, cikgu dah backup. Okay, 10 saat pertama. 10 saat pertama sahaja. So, 10 saat pertama sahaja. Mari tengok. 10 saat pertama adalah daripada kosong bawah ni ke 10 sini. Okay, kosong ke 10. Ia saat, 10 saat yang pertama tu. Okay, so mari kita tengok perkataan kadar perubahan. Kadar perubahan ni adalah dia punya kecerunan. Tentu kita jawapan pula. Kadar perubahan ni adalah dia punya pecutan. Dalam graf laju melawan masa, pecutan tu dapat daripada kecerunan. Okay, pecutan, kecerunan. Okay, jadi mari kita cari dia punya kecerunan. So macam mana nak cari kecerunan? Mari kita tengok dua koordinat dekat sini. Apa koordinat kita ada tu? Koordinatnya adalah 10 30. Okay, so yang pertama M, atau basically kita punya A, adalah 10 dengan 30. So 10 di bawah, 30 di atas, kerana 10 ni X, 30 ni adalah nilai Y dia. Okay, and then kita akan tolak dengan siapa? Bukan dengan kosong sini, tapi sini ha. Kita ambil koordinat yang kedua ni adalah X kosong, Y 10. X kosong, Y 10. Maka apa kita dapat? 30 tolak 10, please awak jadi calculator. Tolong cikgu jadi calculator cikgu, sebab cikgu tak ada calculator dengan cikgu sekarang. Kita kena congak. So 30 tolak 10, 20. 20 per 10, 2. So 2 meter per saat. Okay, per saat tu 2 kali. Okay, per saat. Per second. Which is also means kita punya pecutan. Okay, so this is soalan yang simple.
memanglah soalan A, kan? So soalan A dia bagi soalan kebat, lain pula cerita dia. Okay? So soalan A, simple, warm up. Okay, boleh buat eh? So tiada perubahan dalam dinak dalam 10 saat pertama untuk kereta sahaja. Jangan ngada-ngada untuk motor pula, kereta. Okay? Alright, seterusnya. Kita pergi ke soalan kedua. Awak mungkin nak print screen ni, silakan. Okay? So siapa yang video ni telah direkodkan secara live, jika anda terlepas live tadi, mungkin awak tidak dapat mendengar komen cikgu. Cikgu tak dapat lihat komen awak sekarang. Oleh itu, sila tengok dan pause video jika anda perlukan perlu untuk rewind balik. Terima kasih. Okay. B. Kadar perubahan laju, bukan? Oh, okay. So, soalan B ni pula. Dia minta benda yang sama. Dia kata apa? Hitung kadar perubahan laju bagi kereta dalam 10 saat terakhir pula. So soalan B dia minta kita buat yang terakhir. Okay, 10 saat yang terakhir. So macam mana kita nak buat ni? So tengoklah di manakah 10 saat yang terakhir. Dah. Sini 30 yang dah berhenti kat sini, kat ujung sini. And then 30 ke 20 ini adalah 10 saat yang terakhir. Dia minta benda yang sama kadar perubahan. Maksudnya dia nak juga kita punya pecutan, dan juga mereka nak kita punya, maksudnya dia nak kita, untuk dapatkan pecutan tu kita perlu dapatkan dia punya kecerunan. Okay, so cuba kira sekarang. Awak ada masa dalam 1 minit. Okay, cuba kira sekarang. Ataupun boleh, awak boleh congak, silakan. Okay. Alright. Terima kasih bagi siapa yang telah membantu untuk cikgu mengira. Kena faham, bulan puasa ini kadang-kadang cikgu congak boleh salah. Alright. Okay. So, siapa yang menonton video ini secara ulangan, maka sila pause video untuk jika perlukan masa yang lama. Tapi untuk siapa yang menonton secara live, tak dapatlah nak pause sekarang kan, kecuali kalau cikgu freeze macam ni. Okay, cikgu tak mampu nak freeze lama-lama. Mari kita tengok. So, kita ambil koordinat juga. Koordinat yang pertama dekat sini, iaitu X dia adalah kosong, dia punya Y adalah 30. Oh, tidak. X dia adalah 30. Ni nilai X 30. Hati-hati anak-anak, 30 dan Y dia kosong. Okay, maka kita ada M kecerunan dia. So, X dia adalah 30. 30 letak bawah sebab X kosong letaknya di atas. Okay, lepas tu apa? Koordinat yang kedua kat sini, ha, ni. Point sini. Apa tu? X dia 20, Y dia 30. Boleh? So, X dia 20, Y dia 30. Okay, dengan pantas. Apa jawapannya? Negatif 3 meter per second. 30 tolak 20, 10. 30 per 10, 3. Negatif 3. Okay, jadi mungkin waktu fikir, cikgu boleh ke negatif? Tentulah boleh. Okay, yang tak boleh tu adalah jarak. Jarak tidak boleh negatif, kerana tiada jarak negatif. Kalau yang negatif tu, yang maksud arah berlainan tu, itu adalah sesaran. Okay, sesaran hala ke lain. Okay, so jarak tiada negatif, sebab jarak kita sentiasa bertambah. Contoh cikgu bergerak ke kanan, macam mana cikgu dah reverse balik ke sana? Oh tidak, cikgu tak boleh patah balik. Kalau cikgu patah balik, bermakna jarak cikgu semakin bertambah. Nampak? Kat sini cikgu dah ada 2 step. Cikgu patah balik, dah 4 step lah. Macam mana cikgu jadi kosong step balik? Tak boleh. So jarak ni seperti tersalah kata buruk, padah bicaranya. Tersalah kata buruk padahnya. Kan, sebab kita terlepas cakap, nak patah balik tak boleh. Kan, lebih kurang macam tu lah, itu jarak. Okay, so basically mulut ni tiada arah, kan? Dia hanya ada satu jalan. Okay, let's go. Okay, so dah dapat negatif. So kalau negatif ni, kalau untuk pecutan, negatif ni maksudnya apa? Maksudnya dia akan dia menurun, maksudnya kelajuan dia semakin menurun, ataupun dalam istilah saintifik dia, nyah pecutan. Okay, nyah pecutan. Alright. Cikgu kuku nak tulis jawapan sini. Cikgu tulis ruangan ni sebenarnya tulis jawapan. Okay, jangan cikgu tulis jawapan dia. 2 meter per second tadi, and then negatif 3 meter per second per second. Okay, now let's go soalan C. Kita dah dulu. Soalan C diminta apa?
Soalan C, dia minta hitung jarak yang dilalui oleh kereta dalam masa 30 saat. Okey, cikgu tulis dahulu. Soalan C, hitung jarak yang dilalui kereta dalam masa 30 second dalam masa 30 saat tu. Okey, apa kita ada kat sini? Nah, memanglah total perjalanan dia selama 30 saat. So dia nak total jarak lah maknanya. Kereta, cuba tengok kereta. Okey, ini adalah graf laju melawan masa. Bagaimana nak cari jarak? Kita kena cari dia punya kecerungan. Luas di bawah graf. Okey, luas di bawah graf. Okey. So, mari kita nak mulakan. Mari kita tengok kita punya graf kita. Okey, mari kita tengok kita graf kita. Kita pakai warna merah. Okey, cuba tengok. So, dekat sini kita ada berapa bahagian ni? Berapa bahagian? Okey, so tengok betul. Okey. Sini bahagian yang pertama, cikgu letakkan sini A. Okey, ini adalah bentuk trapezium. Ya, trapezium. So, kita punya A sama dengan apa? Okey, trapezium ingat dia adalah 1/2. Lepas tu darab dengan hasil tambah sisi yang selari. Mana sisi yang selari? Sini dan tegak kat atas ni, which is 10 dan 30. Ini betul ke soalan ni? C betul. Hitung jarak dulu. Okey. Alright. So 30. And then dengan sisi tegak ni yang sini ha, which is 10 juga. Okey, maka kita darabkan kita dapat 10, 30, 40, 20, 10, 200 sisi. 200 meter. 40 bagi 2, 20, 20 darab 10, 200. Kan? Ha, tolong komen kan adakah cikgu kiraan cikgu betul? Kau jangan percaya cikgu kira macam ni. Cikgu tidak memakai kalkulator. Betul Azir, betul. Kita kira luas. Betul? Alright, terima kasih bagi siapa yang bantu cikgu kira. Anak, please tolong cikgu lagi sekali. Tolong check kan. Jangan percaya cikgu yang kira dengan otak dalam keadaan perut tengah lapar ni. Okay, cuba. Alright, terima kasih kan. Terima kasih, tolong check kan. Okay, and then seterusnya ruangan yang kedua cikgu nampak dekat sini. Okay, ini ruangan yang kedua. Alright, cikgu namakan dia B. Okay. Okay, so tulis B. Sama gak dia lah trapezium, maka 1/2 tambah dengan sisi yang selari. Selari kita ada bawah sini dan atas sini. Which is 10 ke 30 ni adalah 30 tolak 10, 20. Tambah dengan atas ni 20 tolak 10, 10. Dan tinggi dia sama dengan 15. Okay, let's do the magic. 20 tambah 10, 30. 30 separuh jadi 15. 15 darab 15, kita ada 1, 25. 5, 5. So, 1, 5. Ya ke? Ya, cikgu terazim makan sini. Sakit kepala pula juga petang-petang eh. 5, 2, 5, 7. 15, 1, 2, 2, 5. 225, yay. 225 meter. Okay, untung jugalah kita ajar belajar sekolah rendah kan. So, ingatlah cikgu bentuk azim lagi. Okay. Alright, jangan risau cikgu akan praktis tu supaya cikgu boleh mencongak walaupun dalam keadaan lapar. Okay, alright, so kita dapat 225. Maka, tambahkan A dengan B, kita akan dapat 200 tambah 225 meter, kita akan dapat 425. Adakah betul cikgu kira ni? Kenapa cikgu rasa macam salah? Luas ni 200, betul. Luas sini adalah 225. So 425. Okay, boleh tak sesiapa tolong pastikan yang jawapan cikgu betul? Kalau B awak nak buat segi 4 tepat, boleh, boleh. So, awak buat segi 4 tepat yang ni dulu, betul? And then awak ambil segi 3 ni, yes, boleh, no problem. Okay,
Cuma awak kena tambah satu lagi bahagian lah. Kena basically awak buat A, B tambah C. Okay. Azir, 650. Okay, Azir dapat 650. Cikgu nak check balik. Cikgu ada silap kat mana-mana ke? Sebab cikgu rasa cikgu silap. Nak cikgu tengok kejap jawapan? Cikgu dah pernah buat soalan ni sebelum ni. Cikgu check dengan kalkulator senang. Mana kalkulator kejap? Bagi cikgu masa untuk check. Oh, ada kalkulator sini rupanya. La haula wala quwwata illa billah. Ya, ya, cikgu kata cikgu tak ada kalkulator. Jarak sini lah 20 tolak 10, 10. Sini pula 30 tolak 10, 20. Betul 30 kat sini. So so 30. 30 darab 15 bahagi 2. Sebab ni trapezium kan? Okay, so 225. Okay. Cikgu rasa macam dia tak kena dengan nombor ni. Looks good? Cikgu rasa betul? Okay? Boleh ke? Kenapa? Kenapa tinggi tu 15? Patutlah, tak cukup. Okay, terima kasih. Okay, sini sepatutnya 30 ni lah. Tinggi sini 30. Kenapa cikgu ambil 15? Oh, sebab cikgu potong siap-siap. Ah, stop tu, bapak Azim. Ah, sini 30. Ah, that's why. Okay, mari kita betulkan ni sikit. Okay, so 30. Okay, 30 darab 15 senang. Ini kita dapat 30. 30 bahagi 2 kita dapat 15. 15 darab 30. 450. Kan? 450 sebab 15 kali 3 kali 450. Okay, betul. Confirm. Okay, 450 meter. Okay. Ini baru betul. Okay, terima kasih kepada siapa-siapa yang telah membantu cikgu. Terima kasih. Okay, so kita tambahkan, kita dapat 650. Okay, ini betul. Yes. Hahaha. Terima kasih Syahmi kerana alertkan cikgu. And terima kasih Adib kerana alertkan cikgu tentang ni. Bagus. Okay. Dah ready untuk soalan C. Soalan D. So D, cikgu catatkan jawapan dekat sini. 650 meter. Okay, boleh? Alright. Jika ada persoalan boleh tanya sekarang. Khas untuk awak yang live bersama cikgu, awak boleh tanya terus cikgu sekarang. Kalau siaran ulangan tidak dapat tanya. Okay. Alright, semua okay? Okay, kita teruskan kita punya pembelajaran ke soalan D1 dan D2. Okay, apa tanya tu? D1, motosikal itu terus bergerak dengan kadar laju yang sama. Okay, soalan D, dia cerita pasal motor pula. Baru cerita pasal motor. Okay, D, tarik D ke bawah. Aha. So, D apa? Motosikal bergerak dengan kadar laju yang sama. Okay, seperti yang telah dibetul ni, maknanya dia ada garis lurus. Okay, lepas tu D1 ni dia minta apa? Dia minta hitung laju ketika kereta itu dalam keadaan. Okay, hitung laju motor ketika kereta sedang berhenti. Okay. Now, mari kita tengok. Kenapa pula bila masa kereta tu berhenti? Bila masa kereta berhenti? Mari kita tengok biru, line biru, kereta tu berhenti semasa di sini. Kan? Okay, so kereta tu berhenti di sini ketika masa adalah 30 saat. So, kita nak tahu masa 30 saat adalah ketika ni, bila kita tengok laju motor ni berhenti, laju motor ketika 30 saat. Masa yang ke 30 saat tu. Sekarang macam kita tahu
Macam tak tahu. So cikgu kat sini cikgu buat persamaan. Sebab dia garis lurus, okey? Dia garis lurus. Jadi kita buat persamaan. So basic kepada persamaannya adalah y sama dengan mx tambah c. Kenapa kita nak buat persamaan pula? Sebab kita nak tahu nilai y, nilai y ketika nilai x 30. So kita kena buat persamaan. Disebabkan dia garis lurus, maka kita boleh buat y sama dengan mx tambah c. Dekat sini yes dia minta awak punya skill dalam bab garis lurus. Okey. Dan ekstra sikit, disebabkan persilangan dia kosong, persilangan y dia kosong, maka c ni sama dengan kosong. Jadi awak tak perlu cari c, awak hanya perlu cari m. Macam mana nak cari m? Disebabkan dia melintas kat sini, kita boleh gunalah koordinat ni, koordinat 20, 30 ni. Okey, jadi mari kita mulakan. So m sama dengan 30 tolak kosong, 20 tolak kosong. So kita dapat 3/2. Okey, maka m kita sama dengan 3/2, masukkan y sama dengan 3/2x. Okey, cikgu sambung sebelah sini. Disebabkan kita dah tahu dah, dah ada persamaan dah, maka kita cuba dengan masa 30. Masa kita adalah x. Jadi kita gantikan y sama dengan 3/2, gantikan x dengan 30, maka kita dapat 30 bahagi 2, 15. 15 darab 3, 40. 5. Is it? 15 darab 3, 45. 15 tambah 15 tambah 15, 45. Okay, so kelajuan dia ketika itu adalah 45 meter per second. Okay, meter per saat. Okay, adakah jelas dengan penjelasan ni? Adakah semua orang jelas dengan penjelasan ni? Cuba komen sekejap, jelas ke semuanya? Jelaskah dirimu? Jika jelas boleh beritahu. Okay, alright, mantap, terima kasih. Okay, kita tulis jawapan dulu siap sebelum kita lupa. So kita dekat sini 45 meter per second. Okay, actually dekat sini lah cikgu lama gila masa buat first time buat soalan ni. This is masa yang paling lama saya cikgu fikir. Sebab apa? Sebab cikgu dah fikir bila masa motor berhenti, baca soalan tak betul. So tu adalah antara akibat lah. Okay. Alright, seperti mana manusia lain, cikgu juga melakukan kesilapan, which is that's why kita kena study juga walaupun anda sudah jadi cikgu. Okay, mari kita buat soalan yang seterusnya. Soalan 2, D2. Cikgu padam dulu. Soalan D2 ni dia minta adalah soalan yang perlukan perlu buat ayat sikit lah. Sebab dia kata apa? Dia kata nyatakan kedudukan motosikal dari tempat asal ketika kereta itu berhenti. Nyatakan kedudukan motosikal dari tempat asal ketika kereta itu berhenti. Maksudnya dia nak tahu motosikal ni dekat mana. Okay, sebab kita tahu antara motosikal ni dengan kereta ni, kereta ni dah ada kelajuan dah. Dia dah masa the moment dia lintas jalan tu, kereta ni dah ada kelajuan dia. Okay, so apa yang berlaku lah, kereta ni of course dia ada momentum, dia makin laju. So dia lebih laju daripada motor. Tapi adakah motor daripada selepas 30 saat ni, adakah motor ni berada di depan atau di belakang? Kerana apa? Sebab motor ni consistently semakin laju. Kereta ni pula walaupun dia dah ada kick start, tapi dia ada masa dia bawa bawa kereta secara mendatar. Dan juga dekat hujung-hujung ni 10 saat terakhir dia semakin perlahan, tapi motor ni vroom je. Okay, ha. Okay, sebab dalam traffic light kan laju motor wah lamba je. Motor pang keceper langgar. Okay, alright, soalan dia macam cikgu tulis sekejap. Nyatakan kedudukan motosikal ketika, cikgu tulis motor je, nyatakan kedudukan motosikal ketika kereta berhenti. Okey, adakah motosikal tu mendahului kereta, di depan kereta ke di belakang kereta, ataupun sama
ataupun dia sampai sama. Okay, jom kita tengok. So adakah dekat belakang tu? Okay. Persoalan dia, macam mana kita nak tahu kereta tu kat depan atau belakang, motor tu kat depan atau belakang? Macam mana tu? Maknanya, kereta yang di hadapan ataupun kenderaan yang berada di hadapan mestilah dah cover lebih banyak total perjalanan. Maksudnya, dia bergerak. Kalau motor ni berada di hadapan, maknanya jarak perjalanan dia lebih panjang daripada kereta. Kalau kereta ni lebih panjang, maknanya kereta ni di hadapan. Betul? Kalau sama, maknanya kedua-dua mereka ni total jarak dia adalah sama. Jadi kunci untuk jawab soalan ni adalah kita kena tahu berapa dia punya motor punya total perjalanan, total jarak tu. Jadi mari kita kira total perjalanan kereta. Kereta, motor. Sasol dia. Inapa kan dia kunci dia. Okay, mari kita kira. So, laju dia tadi adalah 45. Okay, basically motor ni, graf motor ni membentuk sebuah segitiga. Koordinat dekat atas ni adalah 45 untuk Y, 30 untuk X dia. Okay, lepas tu maknanya tinggi sini adalah 45, bawah ni adalah 30. Jom kita kira ni. Okay, tu total perjalanan dia. Maknanya segitiga 1/2 luas dia. 1/2 darab 45 darab dengan 30. Maka apa kita dapat? 45 darab 15. Okay, cikgu sakit kepala tu juga. Kalau 45 darab 30 lagi senang, kita bahagi 2 kemudian. So 45 30 darab 90 lagi senang. So kita bagi 4. Ini banyak yang fikir. Okay, nah, cepat. Adakah ada dapat jawapan dia? Cikgu sungat je. Cikgu cuba. Bro cuba. So kalau kita darab ni 40, ni kita dapat 12, bagi 2 dapat 6. Lepas tu 5 darab ni dapat 15. 600 675. Sebab 5 belakang kosong, 675. Tolong semak-semakkan untuk cikgu. Adakah betul? Sakit kepala berdenyut. Betulkah congakkan cikgu? 675. Ha, yay. Betul. Wah. Psst. Oh, inilah antara nombor besar yang cikgu harapkan. Sakit kepala. Berdenyut. Nasib cik makanan dah sedia lah untuk buka puasa. So cikgu dapat 675. Jika awak berhenti di sini, maka awak hanya dapat separuh markah. Kerana apa? Dia suruh nyatakan. Mari kita nyatakan sama ada kenderaan itu lebih. Kita kena cakap lah. Tulis je. Kereta. Bolehlah motor. Motorsikal berada di hadapan motor lagi kereta. Okay, motor berada di hadapan kereta ketika kereta itu berhenti. Maksudnya pada masa 30 saat tu. Okay, dengan muri statement begini dah madai dah. Kerana apa? Kerana total perjalanan kereta hanya 650. Tapi kalau kalau motor ni dah bergerak 675, maksudnya motor ni dah jalan lebih banyak daripada kereta. Siapa suruh kau berhenti? Clear dekat traffic light, lagi laju. Okay, jangan tunggu merah, jalan je. Okay, macam motor. Kalau kena langgar, mati terus. Okay, so itu sahaja daripada cikgu. 675, motor hadapan kereta. Okay, so itu sahaja daripada cikgu. Alright, akhir kata, pandulah dengan selamat, jiwa selamat, patuhi peraturan jalan raya. Okay. Dan cikgu ambil kesempatan ini juga untuk mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir batin. Cikgu akan live lagi, so make sure tuntunkan. Okay, so akhir kata, tersalah kata, terlanjur bicara, padan muka. Bye bye, terima kasih.